Dah habis. Alhamdulillah, cantik cantik. Good show, good show, good show, good show. Okey. Oh, gempak ni terbaik ni, terbaik dek. Adik punya performance memang terbaik. Okey. Ni payment. Bagi-bagi eh. Okey. RM1 eh, RM1. Akak memang suka dengan band ni. Nanti lepas ni akak akan panggil lagi Flow 88. Flow 88 memang awesome. Good show dek. Kak, sorry lambat kat tadi. Kau siapa eh? Flow 88 lah. Flow 88? Eh, kau kenapa lambat? Tadi lift rosak. Kalau korang Flow 88, kau siapa? Kita orang floor juga. Ground floor. Bolehlah kita nyanyi free lah untuk akak. Serius ah? Adik belanja free tu kita. Free. Macam ni lah artis baru yang bagus. Korang memang terbaik ah. Flow 88. Flow 88. Okey, ground floor, can you go?